saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir, termasuk komite dan pasukan keselamatan yang sama-sama dapat hadir di dalam penyerahan memorandum. Kita amat kecewa, hasil kecewaan dari pengundi-pengundi kawasan Parlimen Batu. Jadi saya bagi pihak penganjur, gabungan NGO-NGO dalam kawasan Parlimen Batu menyerahkan memorandum ini secara aman, kerana kita amat kecewa terhadap pertuduhan yang dibuat. Khususnya dalam memorandum ini adalah menceritakan mengenai kenyataan biadab Tian Chua terhadap pencerobohan pihak asing di Sabah merupakan satu konspirasi UMNO. Ia amat mengecewakan kami. Dalam pertuduhan tersebut, alasan bagi kami menghantar memorandum merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan dalam Portal Keadilan Delhi edisi 1 Mac 2013 bahawa insiden tembak-menembak di Kampung Tandu merupakan konspirasi UMNO. Ini adalah salah sama sekali, tuduhan semata-mata. Yang kedua, Tian Chua dengan sengaja menimbulkan sentimen kebencian dengan menuduh UMNO dan kerajaan mencipta isu untuk mengalih perhatian rakyat. Yang ketiga, Tian Chua dilihat suka mengambil kesempatan untuk meracuni pemikiran rakyat di atas malapetaka yang sedang berlaku tanpa memikirkan akibat yang ditanggung oleh keluarga anggota keselamatan yang terkorban. Kenyataan yang amat tidak bertanggungjawab, celupa dan biadab ini juga mengguris hati bukan sahaja ahli keluarga, malah balu serta anak-anak anggota keselamatan yang telah terkorban sebelum ini semasa mempertahankan tanah air dari dicerobohi oleh pihak yang benci melihat keamanan dan kemakmuran negara Malaysia. Yang kelima, pendekatan Tian Chua yang sering baling batu sembunyi tangan tidak mencerminkan ketokohan sebagai seorang ahli parlimen khususnya di Batu. Yang keenam, melalui kenyataan itu juga telah memberi gambaran yang jelas akan sikap Tian Chua yang gagal berfungsi bukan sahaja sebagai ahli parlimen, malah gagal menjadi seorang warga negara Malaysia yang sebenar. Terima kasih. Ya, saudara saudari yang saya hormati sekian, hari ini kita berkumpul di dalam Berjabat Keadilan. Sebenarnya saya dulu memang di sini, tapi sekarang tak ada, saya tak keluar. Kenapa saya keluar? Saya anggap dia Tian Chua dulu memang sahabat rapat dengan saya. Tapi ya, jangan main politik, kerana pihak polis telah berkorbang di dahan Datuk. Jangan gunakan kerana nak capai keuntungan politik untuk buat kenyataan sakitkan semua masyarakat di Malaysia. Saya sebagai masyarakat dan sahabat kepada Tian Chua, saya nak beritahu dia, cukuplah. Jangan nak ambil kepentingan politik buat sesuatu kenyataan yang menghina kepada rakyat Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, kita amat simpati apa berlaku di lahan Datuk dan sempurna. Dan saya nak beri kehormatan kepada pihak polis kerana jaga keamanan di Malaysia. Dan tadi kita buat satu laporan polis di Shah Alam, dan kita panggil polis siasat. Kita tahu siapa yang belakang di insiden yang berlaku di lahan Datuk. Dan saudara-saudari, kita mesti sabar. Kita mesti sabar si berjenayah itu. Kita tidak boleh lepaskan kepada dia. Dan akhirnya saya berharap saudara-saudari terus berjuang untuk tahankan tanah air kita yang tersayang. Terima kasih. Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Silakan wakil dari gerakan untuk menyampaikan ucapan. Saya berasa bersyukur kita boleh berkumpul dekat sini bersama-sama satu hati, kerana kita ada satu wakil rakyat yang tidak tanggungjawab. Betul. Kerana beliau
telah apa meyakinkan hati bukan oleh itu yatim saja tetapi orang Malaysia, betul tak? Dengan ini saya nak menyerukan semua orang bersama-sama dengan kita, bersama-sama dengan victim itu, family yang apa polis itu, bersama-sama satu hati membangkitkan satu Malaysia. Hidup, hidup! Hidup, hidup! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Jangan kacau! Jangan kita! Awas! Kita jangan dipanggil!